Apa kaitan phone rosak dengan kemerdekaan Malaysia? Nampak macam tak ada kan? Tapi sebenarnya ada. Kemerdekaan ini adalah peluang untuk Malaysia terus maju melangkah ke masa hadapan. Dan salah satu perubahan yang kita boleh nampak adalah teknologi. Telefon cuma call dan SMS saja. Smartphone pun dah berkembang, industri retail pun sekarang dah berkembang. Dan di sinilah Paymax memainkan peranan yang kami menyediakan third part repair phone yang teknologi sekarang.